Assalamualaikum. Disebabkan hari ni anak-anak Cabi nak makan pizza, jadi Cabi nak buat pizza dengan menggunakan roti gardenia je. Okey, ni semua bahan-bahannya. Cabi guna sos spaghetti yang Cabi beli dalam tin Prigo tu, cendawan butang, sausage, usi ketam, sedikit bawang dan juga lada benggala dan juga beberapa slice cheese. Dan Cabi guna serbuk oregano juga. Okey, Cabi guna dulang je. Kita akan susun-susun semua roti gardenia atas dulang ni. Kalau kawan-kawan nak guna bekas lain pun boleh, tak ada masalah. Up to you. Okey, kita susun rapat macam ni. Bila dah siap, kita sapukan sos tomato spaghetti kita. Cabi sapu tebal ya, supaya dia rasa sos tu. Okey, sekarang kita susun sausage. Topping tu pulang, nak pakai apa pun tak apa. Kita susun sisi ketam pula. Dan kita masukkan cendawan butang. Isikan lada benggala dan juga potongan bawang. Okey, kita tambah sedikit sos cili dan juga mayonis. Okey, dan Cabi taburkan serbuk oregano. Cabi suka guna serbuk oregano ni sebab dia rasa dia lebih kick tau. Pasal itulah. Dan akhir sekali kita letakkan slice cheese kita. Nak letak banyak, terpulang lah ya. Kalau nak guna mozzarella cheese pun boleh. Okey, sekarang kita akan bakar suhu sebanyak 170 darjah Celsius selama 20 ke 30 minit. Ikut oven masing-masing. Okey, sekarang dah siap. Nampak? Macam ni lah bentuk dia. Mudah je kan nak buat. Cepat saja, tak lama pun. Sekejap je. Okey, sekarang anak-anak pun dah boleh makan. Selamat mencuba.